Alamak, robak aku dah habis. Weh, Adlan, macam mana nak adakan robak aku balik eh? Aduh, pergi tempat ni kan bank lah, deh. Oi. Kamak ni bodoh. Oi, ya tak ya kak eh? Oi, terima kasih dah bagi aku idea. Okey, aku gerak dulu lah. Aku pergi bank dulu. Bye-bye. Aduh, lembab bukan budak ni. Aduh. La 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 la. Eh, macam mana aku nak top up robak ni? Ni kata kat sini tu dia cash je. Oi, ya Allah, terkejut mak hang tu dia. Mai kat depan bank tu eh. Anda nak robak tapi tak tahu nak beli dekat mana. Ha, belilah dekat Love Store. Anda boleh dapatkan 100 robak dengan harga RM3.50 je. Uish, ya ke? Kalau macam tu, macam mana saya nak pergi berhubung dengan Love Store tu? Kalau nak kontak sini. Oh, tu korang, awak boleh pergi kat Instagram dan boleh search kat Love Store. Dan awak boleh message dia lah. Oh, kalau nak lagi senang? Ha, kalau nak lagi senang, awak boleh tekan link dekat description video ni. Ha. Kalau awak nak tahu kan, ha, Love Store ni boleh accept touch and go tau. Ha, bukan biasa-biasa. Eh, main touch and go tu. Di sini. Touch and go.